So dengan itu, daripada 72 beg rampasan itu, terdapat 35 beg rampasan yang mengandungi wang. From the 72 bags, only 35 contain cash. Kami telah membuat pengiraan kita daripada 21 hari bulan hinggalah ke 23 hari bulan dan semalam kami telah duduk bersama-sama dengan pihak bank untuk tally dan membuat estimate jumlah wang yang terkira dalam rampasan kita ni. So, saya boleh mengesahkan di sini jumlah wang yang dikira di dalam 35 bag adalah sebanyak 114 juta ringgit. I can confirm from the 35 bags we have come to an estimate of 114 million ringgit. Ia di dalam 26 mata wang dan penukaran dia adalah as of yesterday's day. Because we have got cash, Malaysian ringgit, we have got US currency and various other denominations kita. So, jumlah denominasi yang kita ada adalah sebanyak 26 denominations. 26 different currencies altogether, and the total of this is 114 million ringgit. Untuk pemeriksaan kita, kita telah pun memanggil pihak yang berkecuali. Kita telah meminta bantuan daripada Jabatan Pengurusan dan Operasi Mata Wang Bank Negara dan juga seorang pegawai daripada bahagian audit Bank Islam Malaysia Berhad untuk membuat pengesahan dan untuk mengira wang-wang tersebut. So, di dalam masa 3 hari itu, sebanyak 11 mesin pengiraan telah digunakan dan seramai 21 pegawai bank, pegawai daripada Jabatan Pengurusan dan Urusan Mata Wang telah membantu kami untuk membuat pengiraan tersebut. So, inilah dari segi wang yang telah kami rampas daripada premis, sebuah premis di pavilion. Untuk yang kedua, tertinggal lagi sebanyak 37 beg lagi. Daripada 72 beg, kita telah pun mengira 35 beg yang mengandungi mata wang dan tinggal lagi 37 beg-beg lagi yang mengandungi barang-barang kemas dan juga jam tangan. Saya boleh mengesahkan di sini bahawasanya kami telah pun berjumpa dengan beberapa pakar dari segi untuk membuat pengesahan authentication of these watches dan jumlah juga harga estimate-nya bagi jam-jam tangan dan juga bagi barang-barang kemas. Dan kami akan lakukan ini di minggu hadapan, mulai daripada hari Isnin kelak. Person, to verify for me is gold, to verify and authentic is authentic. Soon after we have counted everything, I will verify that. Okay. I mean, let me be fair. Let us conduct this investigation as professionally as we can. Only once.